Disebabkan tapak studio ni asyik kena ribut dan mula ada barang kena curi So saya decide lah untuk kopak bengkel lama ni dan buat mailbox besar gerabak ni Yang boleh accept barang yang besar ha, macam tu. Jadi senang lah saya boleh letak alamat besar atas tu dan orang boleh senang buat delivery dengan selamat Okay first saya akan design dulu guna 3D macam biasa Ni rangka lah saya akan gunakan kasih channel kayu terpakai saya Luar tu mesti pakai cement board saya start dengan potong semua si channel ikut ukuran yang saya dah design tadi kena tutup telinga kalau tak bunyi ni kuat rosak telinga Disebabkan desain saya tadi optimumkan sekeping si channel, saya tak ada buat potongan. Just potong tepi untuk senang saya nak bengkokkan si channel, kemudian skru. Sampai jadi bentuk yang saya design desain tadi lah. Square kena jaga, kalau tidak nanti struktur kita bengkok-bengkok. ni patutnya tinggi dalam 170 tadi saya set 176 eh 176 ke 176 176 yes ni 176 cm kalau saya tambah lagi sikit uh, bulu kat sini sebagai dia punya bumbung uh, boleh lah. orang kalau saya bukan 6 kaki kalau orang 6 kaki tu mungkin akan rasa pendek sikit 6 kaki lebih Ha, orang yang 6 kaki lebih tu memang akan rasa bumbung ni rendah lah. Tapi untuk orang macam saya ni 170 lebih macam tu. Tak ada masalah. Barang akan letak kat sini. Ha, ni sebelah kita buat sebelah lagi. Faham okay. tak? Cantik dua side ni. Saya ni perlu sambung lagi. Macam ni. Ha, tak sampai 1 meter. Supaya kalau orang letak barang kan Barang tu macam Biasanya barang kat rumah saya ni Pampers yang besar-besar ni Pampers tu boleh masuk terus ke dalam oh, ya. Cantik Belakang ni Satu kat bawah Look. Satu lagi Ikut saiz pintu yang saya nak Agak-agak nanti pintu belakang akses kan Buka pintu kat sini Barang ambil Bolehlah kita tegakkan Oh Oh yo Wah ha. kemar Untuk tinggi orang letak barang Dia angkat Tak sini Tak nak angkat tak sini Penat lah Sini lah sini Hop Kat sini Lebih kurang macam ni bagi square. Ini pun mesti square juga. Untuk frame tebal letak barang ni saya akan gunakan papan getah lah. Ini single joint board tau. Asalnya saya ingat nak gunakan plywood je tapi macam tak cantik. So papan getah lah. Then saya akan skrukan kemas-kemas kuat-kuat pada sekeliling mukaan tempat drop barang. dan cabaran dia sekarang lebar pintu ni dia punya bukaan ni kan untuk drop barang ni dalam 74 cm tapi kayu papan yang saya ada sini lebar dia tak sampai pun 74 ini dalam 59 saja jadi saya kena lah buat frame asing Kemudian barulah saya potong papan letak kat atas tu Sebab satu papan tak cukup Saya kena maybe letak dua lah Baru cukup cover kelebaran yang saya nak Check kan okay. dia punya Frame Okay ni frame untuk Barang tu lah box Jadi box tu akan Macam ni uh, Dia akan eh, Dia akan macam ni Bila kita nak buka kita akan tarik sini Suruh letak barang atas ni Lepas tu balik dah kena terbawah Mak tu, Eh ngam ngam Shun sangat lah Papa ni duduk atas dia Ha itu tak square sangat tu kan Tak apa tak apa saya akan squarekan dia dengan kita pakukan bocor ni dulu bila dah stay situ saya akan tolak sikit bag nak kan square tu barulah kita pakukan dia dah hold semua barulah saya screw untuk secure Dan hinge wajib untuk bagi dia flip. Ini ambillah yang kuat sikit. Sini. Oh, uh, yes. Oh, okay, yeah. Uh. Uh. Ouch. Okay oh. Baan. Okeylah. Saiz dalam setengah meter. Ketinggian dalam 300 mm. Mualah untuk hantar pampers ke barang yang sederhana besar punya kotak untuk orang drop dan tutup. Sekarang nak guide orang untuk tunjukkan dia macam mana step untuk hantar barang. First kena buka benda ni. Ah. Dan kedua, letak barang sini, ambil gambar ke apa, kemudian drop. Tu boom. Jadi untuk potong macam cantik saya akan gunakan laser engraver daripada Otter. Ah ha, ini Otter R2 model dia. Kita preview sikit lah eh. Atas dia ada kamera. Tak payah nak pasang asing. Ni dia pakai triangular blade untuk hold barang. Kalau kita nak laser. Saya try hidupkan dulu. Saya guna ni sekali dapat pump. Supaya kita punya potongan dia cantik. Pump dia masuk dekat lubang pump. Tapi itulah kan best kalau pump dia ni built in. Tak payah nak letak kat luar. Dan disebabkan saya nak guna laser ni indoor. Saya nak try dia punya filter ni. Kita try buka dalam jap. Tengok apa dia pakai. Okay, ini filter untuk filter benda kasar. Alright. Yang ini untuk filter benda yang halus. Dan satu lagi ni untuk filter bau. Alright, saya sambung tu kat laser ni dan try potong nak tengok berapa kelajuan dan kekuatan laser yang saya nak guna untuk potong ni kayu kayu papan buluh tak silap saya. Ini eh, laser 20W jadi agak kuat sampai tengok tu. Ah ha, lubang yang dekat situ. Itu dah kuat sangatlah saya tak nak. Kalau saya guna setting yang result kat bawah ni, habis saya punya kayu, papan nanti. Kita akan ambil yang, oh ni longgar sangat tak nak. Uh, itu tak potong sangat. Saya ambil yang tepi dia. Hmm, 480 kelajuan dia, millimeter per minit. Kekuatan 80, 90 macam tu. Jadi saya akan gunakan setting tu untuk potong saya punya design ni. Yang tulisan saya nak engrave, jadi akan pakai mode fill yang tepi line ni baru potong. Ha, potong pakai line. Okay, untuk lever ni huh. Slow kan kipas dia Okay Oh, kena akhir Haa Ah, tak habis potong. Sikit lagi nak potong. Oh, oh okay. cantik. <laughs> Okey, ini untuk info letak barang dan lepaskan tapi ni nombor 2. Nombor 1 pula kita buat eh. Tuh, dia engraving dia kan potong tepi pula. Okey, cantik. Buka. Tolak sikit. Aha. Dan kita cabut dia. Up, up apo ni. Ini setting kalau adjust sikit lagi okay lah ni. Alright. Ini filter. Sekarang saya nak try satu fungsi dia lagi iaitu kamera. Kita nak try dia punya sistem tracking. Saya tengok okey tak okey. Saya gunakan mobile app dia New Creation. Kejap tengok kamera jap. Ha tu, dia dah dapat dah image. Alright. So sekarang saya nak setkan ketebalan dia 4 mm untuk benda yang kita nak laser tu saya nak letak saya punya logo berani buat dekat setiap bulat tu oh zoom sikit lagi adjust ha, ni saya main letak lah agak-agak hampir-hampir tengah tu jalan lah saya nak tengok nanti berapa yang tepat duduk tengah-tengah Okay select all gravy Okay proses hmm. kita proses the, the check label semua so, level dah okey. Kita tunggu dia engrave sekejap. Eh, itu dah. Kalau kita tengok. Oh. Hmm. senget sikit. Haa. Hmm. Satu senget. Yang ini nampak macam. Okey. Kita try keluar semua. Krok. Cik. Kita tunjuk. Kalau kita tengok sini. Ni okey. Ni okey lah. Ni macam sengit sikit ni ok center ni center ni sengit oh ni sengit kuat ni sengit juga ha? ini pun sengit juga dalam 4 yang sengit kalau saya tengok saya punya app tadi ya yeah. saya susun dah satu dua ni tengah Ah lebih kurang lah empat saya tak susun betul-betul hmm kira okay, reliable lah dia punya kamera so alright. ini boleh tutup saya tutup sekejap Iklan jap eh. Kalau korang tengah ucap kereta tapi tak boleh buat decision kan. Boleh try scroll. Korang boleh masukkan nombor plate kereta. Lepas tu pilih jenis apa. Contoh kereta ni berdaftar di Malaysia. Lepas tu saya nak pakai ni instant punya. Tunggu kejap dia proses. Lepas tu kita akan dapat scroll punya report. Nak tahu kereta ni pernah accident ke? Kena banjir ke? Pernah dicuri ke? Bila ada data gini, confident lah kita nak buat pilihan. Ini report instant lah. Dia ada macam-macam fungsi lain lagi. Korang pergi je skrut my. Okay? Jom sambung. Signboard yang kita potong kecil tadi, saya pakai super glue je. Ha, ha. Okey, tarik untuk buka. Satu lagi bila dah buka, kita akan nampak kat sini arahan kedua dia untuk letak barang dan lepaskan. Jun. Alright, sekarang saya nak buat pin tu. Kita punya lebar 76. sini kekal square cup uh. kat sini kelam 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 hoi ni bengkel ni semua bakal dirobohkan jadi saya akan ambil dia punya semen board lah E até pra acabar ali, tengah ni saya tambah si channel straight untuk letak papan yang akan menghalang orang daripada akses mailbox ni bila dia buka depan tu. Okay. Tuhan, layarkan ke arah cintamu. Kita bagi sedikit space. Ha. Supaya, oops. Supaya udara boleh lalu untuk kurangkan hentakan saya 3D print damper lah menggunakan TPU punya material kalau biar kayu belaga kayu je memang sentiasa berkerekang kerekung kerekung nanti kan untuk bahagian bawah storage room ni saya pakai juga lah cement board dia nampak macam tak kuat sekarang tapi tak apa nanti saya akan tambah support kemudian bila nak jimat kos gini lah kita guna apa yang ada je kalau korang perasan tengah tu ada lubang saya akan cover menggunakan MDF punya papan ha, ni saya ada banyak lebihan saya potong sikit asal-asal muat lubang tengah tu saya screw je untuk support lantai dia ni oh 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 Ah, okey. Wuh, berat juga. Dan belakang ni saya akan letak ye. Ha, satu lagi si channel kat tengah. Kita tak nak bagi dia patah. Op, tip tip. Patutnya dah kukuh lah. Yep. Ah, oh. wow. Okey. Try si masuk. Ah, kan? Okay. Kalau tak ada bawah tu, patahlah kalau benda barang-barang berat masuk dalam ni. Okey. Nice. Okay. Sekarang untuk pastikan benda ni flat cantik je bila dia tutup, tak nak terlebih-lebih kan. Saya akan letak kayu satu kat sini dan nak pastikan dia cantik je. Ah straight. Ni bawah sikit. Gamebot dah habis Kita bagaikan belah sini pula Settle panel kat tepi ni Saya akan tutup menggunakan side cover Bumbung sintetik yang saya ada lebih dulu Ada lebihan-lebihan sikit tu Saya dah potong je menggunakan pisau ha, uh, Senang kan Sikit lagi oh. Yes oh. One more last one hmm. Apa Ha, still tak cukup simen main bot jadi saya punya greenhouse lama yang dah hmm. Tak tahulah jadi apa ni Saya kena alihkan kejap Bukan kejap lah saya nak kopakkan terus ni Buang terus Jangan risau Dekat tapak studio baru nanti Saya akan buat lagi power punya ha, InsyaAllah lah lebih menarik daripada ni Ni simple sangat Bila belakang tu dah expose Boleh lah Saya tanggalkan semua semen buat yang ada kat situ Nah, siap dah ni. Sikit lagi. Kita letak bumbu kat atas. Saya pastikan lurus. Saya akan lebihkan depan lah. Sebab depan tu nanti yang akan kalau hujan ke apa masuk ke dalam. Dan screw je. Direct terus ke si channel yang ada kat tepi-tepi tu. Ni kalau ribut ni tak terbang kot. Hmm. Dan last kita punya order Haha, saya terlebih pinggir jam. Dan screw siap. Settle. ha So sekarang bila orang nak delivery barang Buka Boleh letak barang ke atas platform ni Sebab dia nampak arahan situ kan Dan ambil gambar lah Biasakan orang hantar delivery dia ambil gambar dulu Settle Lepaskan oh. Kunci bawah ni saya tak pasti lagi saya nak pakai apa Mungkin pakai yang selak biasa Mungkin pakai yang advance sikit Tapi tu kemudian lah Yang penting boleh buka ambil barang dan tutup balik, yes nanti bila saya nak pindahkan melbo besar ni ke tapak studio, saya tak letak kat lantai terus lah saya akan uh, buat uh, platform sikit, concrete slab yang kecil je, supaya benda ni duduk atas konkret, ha, saya tak nak ada binatang keluar daripada bawah tu, anak-anak ke apa, makan, tak tahu apa benda dalam ni kan, saya tak nak lah dan saya nak elakkan ada kelembapan banyak terkumpul kat dalam tu mungkin saya akan letak solar panel atas ni untuk letak kamera ke supaya saya boleh intai apa benda barang yang dah sampai dekat dalam box ni. Tengoklah, saya nak ucapkan terima kasih sekali lagi kepada Screw kerana sponsor video ni dan kalau korang nak dapatkan laser cutter yang saya guna tadi daripada Otter tu, saya akan letak link dalam description. Itu je. Kalau nak tengok banyak lagi video dekat channel menarik, boleh pergi ke YouTube. Boleh pergi ke YouTube channel Berani Buat. Subscribe sekali, jumpa dalam next video. Saya Wan Syafiq. Salamu Alaikum